Janam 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 saat jelna yuhi. Woi, buta apa kau? Ah, tak nampak orang. Duh. Tak nampak oh, jalan punya besar. Tak pernah terfikir olehku, tak sedikit pun ku bayangkan kau akan pergi. Oh, okey dah tu. Okey je. Okey. Serius lah okey. Sakit tak ni? Tak sakit pun. Sebab saya tahu. Saya jatuh dekat jodoh yang better. Apa? Betul awak cakap. Awak tahu tak, tak ada siapa yang pernah langgar saya. Awak langgar saya ni, ibarat awak langgar hati saya sekali. Awak tahu tak? Hati ini tak sanggup kehilangan dirimu. Jangan kau tinggalkan ku. Okey lah, kalau kita duduk sini sampai bila tak habis. Okey, jom kita jalan dulu lah. Jom. Ingin ku tanya, namamu siapa? Umur berapa sudah berpunya? Eh, elok-elok lah. Oh, elok-elok. Okey. Kita jalan elok-elok. Eh, janganlah pegang-pegang. Tak pernah lagi orang pegang ni. Orang selalu pegang hati je. Jom kita duduk dulu. Jom. Saya pun jalan lama apa penat lah. Cukuplah saya penat mengejar cerita awak tadi. Ya, pada dulu lagi. Saya. Penat apa? Awak kena air ke apa ke? Nak apa? Air apa? I love you. Satu atau dua pilih aku atau dia yang engkau. Gugur iman apa kalau macam ni, dek? Aduh, salah macam ni. Awak ni duduk mana? Dia duduk atas awak. It's beautiful life. Tidak silap abang tak balik rumah lah ni dek. Abang pergi jumpa Tok Kadi. Ajak adik kahwin. Awak ni dari tadi dekat lain. Penat lah saya macam ni. Nama awak awak tak sebut kan? Nama awak siapa? Nama saya Cinta. Nama saya Wani. Wani. Nama awak apa? Nama saya. Awak nak panggil saya apa? Panggil baby. Eh, boleh. Panggil apa? Awak. Haa, nama aku ayam. Tahu pun cakap lesu lah. Panggil awak. Eh, nama awak. Nama awak apa? Karut. Apa? Karut, karut. Karut, Khairul. Bukan karut, Khairul. Betul. Eh, karut. Betul, betul, betul. Awak pikat hati saya pula. Tak payah bagi pikat lain. Betul. Eh, betul. Hmm. Eh. Janganlah bukan maharam. Ha, dah makan belum? Dah. Eh, dah. Makan apa? Ya, dah makan ayam. Eh, dah makan ayam. Betul tak betul? Betul, betul. Makan dulu. Ya, dah. Betul eh, dah. Ya, betul. Ah. Bagi dah kain. Ini lawa. Hei, ayam. Penatlah kalau orang melatah. Incum. Tapi sebenarnya memang saya suka orang melatah. Tak tahu nak cakap macam mana. Memang dia ni tak tahu macam mana. Apa? Macam mana apa? Susah nak jumpa orang Melaka. Kan? Tapi saya nak tanya awak satu je. Apa dia? Tengok jari awak boleh? Eh, lain pula dia tunjuk orang lain. Tengok jari manis. Yang itulah jari yang saya nak sarung cincin waktu kita kahwin nanti. Awak suka kucing tak? Suka? Ya ke awak suka kucing? Bukan awak ni penakut kucing? Ay, acah-acah kan? Acah-acah je. Oh, pasal awak acah je. Ingatkan awak betul-betul berani kucing. Sebab saya ni memang suka kucing. Tambah-tambah awak. Kucing cinta lah pada kucing.
Kenapa ni? Tengok kucing lah. Nangis-nangis. Alah, sengih pula. Okey, tak boleh lah. Asal dengar suara saya je awak sengih.